哎，妹。啊。摩托阿哥。啊，我不理，我。Boleh motor tiga butir, kereta api sebelah butir. Boleh. Four to gig, masalah. Jewesen, oui, Jewesen. Oh, butir? Haa, butir, oui, Jewesen. Boleh beli motor, bawa? Haa. Mari beli. Mari. Berapa ribu? RM1,900. Ya, tak RM2,000. Lepas tu, oui. Awak? Haa, RM900. RM1,900? Hmm. Cik, ya, cuma tengok. Lagu mana kalau demo nak naik motor suami yang kena? Allah man. Ha, gelah ha. Ha, tu ya Allah. Ha. Tak motor ni. Tak. Oh. Ha. Gambi tupak, ejen tupak. Gia mandi malah. Demo buat klik daripada tupak. Mandi buat klik daripada tupak. Ambil buat klik. Demo gi balik ngayu eh? Ha, balik ngayu eh. Hmm. Ah, jual sel, yo we motor super bak 3 butir ni. Kereta api sebelah butir. Oh. Kereta api sebelah putih. Sengok ni tak wui. Kereta api sebelah putih? Hmm. Yang lain lah kamu? Ha. Sebelah putih. Cina ni? Cina ke Jepun? Hmm, Cina. Yo! Oya, me hao ma! Yo! Me hao ma! Dia kena ayak me hao ma ni kalau Cina. Ni hao ma. Ha, ni hao ma. Tak ada ubik nak sambung kan eh? Tapi jadi zing. Kenapa dia? Siara tak ada ubik. Siara kau? Tibik cik. Dah pasal jadi dia. Ya butik gitu. Tapi gambar tak ada ubik aku ni. Tibik cik nak ambil mana? Ada tu rumah kalau dia menuk. Kalau dia menuk pasal. Takut dia mempuah. Takut dia mungkin nak beli waya ke apa. Waya ariayo ke apa. Tak ada. Dia mewak kalau dia menuk. Ada butik rumah tu. Tibik cik. Ada siara berlaku? Ada siara. Tapi gambar tak ada ubik. Ya tubik siara gitu. Gambar tak ada ubik. Dia mungkin nak beli ariayo ke mana. Dia mahu nak diwakil ke? Kayu sahaja. Oh, kalau yang mana? Ada rumah ni. Kalau yang mana? Dia mau kira rumah. Kalau yang mana? Kamu dia mau free-free, dia mau pergi kau nak tengok. Kalau tu kayu, kayu lagi. Siapa dia nak? Kalau... Dia pada ingat ada boleh pakai kuku kata. Boleh? Boleh mak? Atau ke? Atau ke? Kalau nak kita air kuku, bosak kayu. Oh, besar mak, kau tengok bulat dia. Kuku. Kalau timbal apa kelu ni? Kuga tu. Wah, kuga tu. Apa kelu? Kalau timbal. Gini, oleh aku panji tu. Kau bisa jual ke apa tak? Kena bersambah sila sama. Eh, nak. Tapi, nak air bergak ni tak tahu. Besar mati lah apa kelu. Apa kelu kuga. Kau tak nak potong akal. Potong akal nak akal? Potong akal tak boleh. Kena makal ke tu. Mek. Eh, tapi pupuk Thailand you asyuk gitu. Ya Allah. Kalau nak. Kalau nak tu ai abe mak kogo seko. Nak kogo. Lape gelu. Abe dai kogo. Ha, kalau nak ke. Kalau nak sama demo nak ke dia lagi. Ai, nak ai kalau abe mak nak ke. Ya tegotino. Tapi dia makin dah raung gini. Dah sekali. Kali dia lapar, dia kelepar lagi tu ni. Dia kelepar. Lepas tu, dia dah meladi gitu. Ada kali dia nak arah bawa. Takut dia mau. Pergi rumah ni dia tubik. Tubik. Ya, nak pergi rumah ni. Telakul apa ke? Telakul apa ke? Telakul. Eh, telakul tu piyung. Telakul. Dabi, kuro, piung. Potai mana? Eh, potai hati sikap panji atau panji kau ya? Ha, mana? You tahu kita masuk lelah tu. Ha. Panji kau ya? Ha, you panji. Ya, ya. Kata. Mana kau ni? Ya, kata ada kuro. Dia ada banyak. Ada bagi sini, dia tak kuro. Kuro besar. Ha, kuro besar wanita ya? Ha. Ha, ya, ya. Ho, ada. Kau rosak. Ada wak tak?
Apa kelu? Lapis kelu. Ha, kalau timbel apa kelu? Lapis kelu timbel. Ha. Lapis kelu. Yo, ayo. Ayo. Kalau budak budak saja boleh nyanyi aja. Ha, dia boleh jalan-jalan dah. Awak jalan boleh lah. Kan nak ai. Aku. Ada saya korong. Ya lah. Oh kita ayu ye. Hmm. Oh kita ayu lah ye. Wah. Oh jalan ni kita wadah ni tu ye. Kenapa ada itu tu? Kekihalai. Oh jadi. Eh eh. Apa? Apa kau ni? Hati mereka kaget itu IDB. Itu IDB. Hati gula. Lagi. Dia lagi yang timbinya.